Konvoi kebajikan kembali ke sekolah 2018 terus menabur bakti kepada pelajar sekolah yang kurang berkemampuan. Kali ini, mereka memasuki wilayah selatan Thailand untuk melihat keadaan sekolah Tadika Darul Akhlaq kira-kira 30 km ke utara Bandar Betong. Terletak di Kampung Tanjung Kambing, wilayah Yala, sekolah ini mula dibuka pada 1983. Selepas 35 tahun, keadaannya dilihat daif. Ibarat kelas membaca dalam filem lakonan Allahyarham Tan Sri P. Ramlee, Pendekar Bujang Lapuk. Silingnya hanya bumbung beratap genting, manakala meja dan kerusi dalam keadaan kurang sempurna, tidak seperti yang dinikmati murid tadika di Malaysia. Menceritakan kepayahan untuk menubuhkan tadika tersebut adalah pengurusi tadika Darul Akhlaq, Abdul Latif Abdul Wahab. Masa mula buka tadika tu, kutik duit ahli kampung lah. Ahli kampung sebulan 20 kop setiap buah rumah. Lepas tu buat gila-gila makan nasi setiap buah rumah. Lama-kelama air tu boleh bangun buat benda air sikit-sikit. Dan sampai sekarang ni, ada bantuan daripada kerja air Skoda tak cukup. Oleh itu, lebih 30 anggota kelab kembara Pacuan Empat Roda Selangor tampil menziarahi tadika berkenaan dengan fokus permulaan untuk menggantikan kerusi dan meja demi keselesaan lebih 90 pelajar tadika berkenaan. Kami datang dulu meninjaukan apa keperluan-keperluan yang diperlukan untuk membantu mereka-mereka ini semua. Jadi kita akan buat satu lagi satu program next time. Jadi kita dah tahu apa yang keperluan-keperluan yang diperlukan di kampung ini. Jadi setakat hari ini hanya kami dapat kumpul taklah seberapa banyak, lebih kurang dalam 10,000 Malaysia, untuk menampung kerusi meja lebih kurang dalam untuk 100 unit set kerusi dan meja sahaja. Terdahulu pada Sabtu, konvoi menziarahi dan memberi sumbangan beg sekolah dan bekalan makanan asas kepada rumah anak yatim Ummu Salamah di Gerik Perak dan Pertubuhan Kebajikan Anak Yatim dan Miskin Nur Hidayah di Baling Kedah. Sesungguhnya sumbangan yang dihulurkan oleh kelab kembara Pacuan Empat Roda 4x4 Selangor telah pun meringankan beban penduduk di sini, terutama pelajar sekolah tadika yang belajar di Kampung Tanjung Kambing, Yala, Selatan Thailand. Dia Ulhamzah bersama juru kamera Abdul Razak, Mama Shoheb, Yala, Thailand.